Saudara-saudari yang saya kasih sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila kita berbicara tentang perkara-perkara, tabiat-tabiat, tingkah laku, gaya hidup yang Allah Subhanahu Wa Taala sayang, sebenarnya banyak yang boleh diperkatakan. Malah kalau kita lihat dalam Al-Quran, dalam hadis-hadis Nabi SAW, ada perkataan-perkataan yang digunakan untuk menggambarkan sesuatu itu disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya, yuhib, innallaha yuhib. Ada juga la'allakum tattaqun. Ada juga innallaha ma'a, Allah bersama dengan golongan tertentu atau perbuatan tertentu. Jadi para ulama bila membincangkan tentang hal ini, ada yang disusun mengikut jumlah yang paling kerap disebut di dalam Al-Quran. Ada juga yang menyusun mengikut urutan priority dan sebagainya. Dan dalam siri Allah Sayang, siri audio Hijraat tahun ini, kita tidak menyusunnya secara rigid mengikut method tertentu. Sebaliknya kita ikut perkara-perkara yang difikirkan mustahak mengikut konteks kita pada masa ini. Dan misalnya hari ini, episod hari ini, kita akan membincangkan satu perkara yang menjadi masalah yang sudah berlarutan dalam masyarakat kita. Satu isu yang besar dan ia malah khususnya lebih dahsyat dalam bulan Ramadan. Jadi kita akan bincangkan tentang bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sayangkan orang yang tidak membazir. Dan di dalam Al-Quran Allah menyebutkan hal tersebut dengan menyebut innahu la yuhibbul musrifin. Allah Subhanahu Wa Taala tidak sayang, tidak suka pada orang-orang yang suka membazir, melampaui batas. Dan ini sebenarnya daripada ayat surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat yang ke-31, ketika Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wahai anak-anak Adam, pakailah pakaian kamu yang paling baik, yang paling indah ketika kamu pergi beribadah di masjid. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah serta minumlah dan jangan kamu membazir, jangan kamu melampaui batas. Innahu la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya Allah tidak sayang, tidak suka kepada orang-orang yang suka membazir ataupun melampaui batas. Dan hal ini malah ditegaskan lagi oleh Nabi SAW dalam satu hadis yang kuat statusnya. Ada sebagai ulama kata sahih, ada yang kata hasan. Yang mana hadis ini Nabi SAW bersabda, Kulu washrabu wa tasaddaqu walbasu. Makanlah, minumlah, berikanlah sedekah. Walbasu, dan pakailah pakaian-pakaian yang kamu suka. Malam yukhalid, selama mana ia tidak termasuk di dalamnya dua elemen ini. Israfun wala makhilatun. Tidak membazir, melampaui batas, dan tidak dijadikan perkara yang kamu bermegah-megah, sombong terhadap orang lain. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga Imam An-Nasai dan juga Ibnu Majah. Dan kalau kita lihat, saudara-saudari, sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian, kita boleh cari data ni. Kalau tuan-tuan, saudara-saudari, perempuan boleh Google, kita akan jumpa jumlah kutipan sisa pepejal makanan yang dibuang di Malaysia, khususnya pada bulan Ramadan. Ini data yang dikeluarkan pada tahun lalu, iaitu 252,521 tan makanan dibuang. Dan dibandingkan dengan tahun 2019, 208,143 tan. Tan ni, satu tan ni 1,000 kilogram. So kita sedang bercakap di sini 252,000 kilogram. Susah nak bayangkan betapa banyaknya jumlah makanan yang dibuang. Dan data daripada kementerian ini menyebut bahawa peningkatan berlaku setiap tahun dalam tempoh 5 tahun ini, sehingga 21% jumlah makanan yang dibuang. Setiap tahun bertambah dan bertambah. Sedangkan kita berada dalam bulan yang kita sebut bulan yang kita melatih diri kita mengawal nafsu, menjinakkan nafsu kita
Kita nak rasakan kehidupan yang lebih sederhana, rasa susahnya orang yang lapar, nak rasa hidup orang miskin. Tapi data menunjukkan bahawa di dalam bulan ini kita malah lebih banyak membazir nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Dan apabila kita bercakap tentang khususnya bab makan, kerana kita nak fokuskan kepada ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tadi, kulu washrabu wala tusrifu, itu ada 4 perkara yang kita mesti fikirkan. Dan saya bawakan episod dan perbincangan ini di awal Ramadan supaya kita dapat set our Ramadan straight daripada awal. Kan? Sebab kita dalam budaya yang kita ada lambakan tempat membeli makanan, tempat kita pergi berbuka puasa, dan kita berada dalam suasana makanan ini. Malaysia ini syurga makanan. Sahabat-sahabat yang pernah travel tahu, tak ada negara macam Malaysia ni dari sudut kepelbagaian warna, rasa, kelazatan makanan. Tak ada negara macam Malaysia ni. Dan kalau kita nak fikirkan, ada 4 persoalan ini kita mesti fikirkan dan kita kena betulkan kalau kita mahu tergolong daripada kalangan orang-orang yang Allah sayang. Khususnya Ramadan ini, bermula Ramadan ini dan seterusnya kita carry forward. Kita bawa keluar daripada Ramadan tabiat dan tingkah laku yang Allah sayang ini. Yang pertama, fikirkan berapa banyak masa yang kita habiskan untuk makan dalam bulan Ramadan. Kalau kita fikir bulan-bulan lain, barangkali 25 minit, 30 minit, itu dah cukup lama lah kita makan. Tapi dalam Ramadan berapa ramai yang spend sejam, sejam setengah, ada yang sampai 2 jam hanya untuk berbuka puasa. Itu tempoh berada di atas meja makan. Kita belum cerita dia punya perjalanan nak pergi makan, perjalanan nak balik daripada makan. Takkanlah kita spend sampai 3-4 jam untuk satu hidangan makanan, untuk berbuka puasa. Dan lebih malang, lebih tragis, kalau kita habiskan masa itu sampai terlalu lewat solat, malah lebih besar malapetakannya kalau kita tak solat. Kita puasa, buka puasa, melampaui batas, kemudian tak solat. Itu yang pertama, berapa banyak masa yang kita habiskan untuk makan. Yang kedua, berapa banyak duit yang kita belanjakan untuk makan. Dalam bulan Ramadan ini kita lihat ada pelbagai tawaran untuk makan dengan bayaran-bayaran yang luar biasa. Dan kalau kita lihat bajet kita pada bulan-bulan lain berbanding bulan Ramadan, adakah bajet kita untuk makan itu lebih mahal? Jauh lebih mahal berbanding bulan-bulan lain. Bukankah itu melampaui batas? Bukankah itu membazir? Lawan dengan semangat kita nak jaga, nak kawal nafsu kita dalam bulan Ramadan. Itu yang kedua, berapa duit yang dihabiskan. Yang ketiga, berapa jumlah yang kita makan, berapa banyak kadar kuantiti makanan yang kita sumbat dalam perut kita sampai tak larat kan. Lagi-lagi kalau kita pergi buffet, kita tengok kita dah bayar beberapa ratus ringgit ni. Takkan 1 pinggan, takkan 2 pinggan je. Kita pergi sampai 5-6 pinggan. Kita tekan sampai nak nafas pun dah tak ada ruang. Bukankah itu tergolong dalam golongan yang Allah kata Allah tidak suka pada orang yang melampaui batas dan membazir makanan. Yang keempat, tadi kita cerita berapa banyak yang masuk dalam perut. Kita nak tanya pula berapa banyak yang dibuang dalam bulan Ramadan. Kita sebut tadi data menunjukkan ratusan ribu tan makanan dibuang. Ini sekadar yang dilaporkan. Kita tak tahu di rumah kita. Kita boleh tanya soalan ini pada diri kita, tak perlu tuju pada orang lain. Kita lihat berapa banyak makanan yang kita buang setiap hari. Dan bila kita cerita tentang makanan ini, sebenarnya makanan dalam hidup seorang Muslim dia adalah satu ibadah. Dia ada the spirituality of food. Mungkin besar tajuk ni, kita boleh bincangkan satu masa nanti. Tapi dia ada elemen. Nabi SAW sangat peka. Kalau ada makanan yang tercicir, jatuh, Nabi kata makan. Kalau ada sahabat Nabi yang tinggalkan makanan tak habis, Nabi kata makan. Tak tahu daripada bahagian mana yang ada keberkatan. Makanan jatuh, Nabi kata makan, jangan bagi syaitan makan. Dan Nabi SAW melihat satu kurma yang jatuh. Nabi kata, kalau aku boleh confirm ini bukan daripada sadaqah, zakat. Sebab Nabi SAW diharamkan makan daripada sadaqah, daripada zakat. Nabi kata, aku akan makan. Satu biji kurma pun Nabi begitu particular, Nabi begitu peka. Kalau tuan-tuan, bukan hanya di Malaysia ni, kalau tuan-tuan pernah buka puasa di Masjidil Haram atau di mana-mana masjid, disebabkan cepat nak habiskan proses buka puasa tu, kita boleh nampak berapa banyak kurma-kurma, yogurt, roti yang masuk dalam plastik, diikat dan dibuang. Lebih banyak daripada yang dimakan. La haula wala quwata illa billah.
Dan kita lihat satu kisah dalam hidup Nabi SAW. Moga-moga kisah ni meninggalkan bekas pada diri kita dan kita lebih tinggi spiritualnya apabila kita berurusan dengan makanan kita. Satu hari Nabi SAW keluar. Dalam hadis ni disebut, hadis ni riwayat Imam Muslim, disebut sama ada waktu pagi atau dhata yaumin aw lailatin, pagi atau petang, pada waktu orang pagi atau malam, pada waktu orang tak keluar rumah. Sehingga ketika Nabi SAW keluar, Nabi terjumpa dengan Abu Bakar dan juga Umar radhiyallahu anhuma. Nabi SAW tanya, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi sa'ah, apa yang mengeluarkan kamu dari rumah kamu pada saat ini, saat orang tak keluar daripada rumah? Dan mereka menjawab, qalal ju' ya Rasulullah, kelaparan kami, kelaparan. Nabi SAW kata, demi Allah, aku juga keluar disebabkan aku lapar. Dan mereka bertiga kemudian menuju ke rumah seorang sahabat Ansar. Mereka pergi ketuk rumah dia dan tengok sahabat ni tak ada di rumah, dan isteri dia yang ada. Dan Nabi SAW tanya, mana pergi aina fulan, mana pergi si fulan? Qalat dhahaba yasta'dhibu lana minal ma', dia telah keluar ambil air untuk kami. Dan apabila sahabat tu datang balik dengan air yang dia ambil tu, dia terkejut. Dia kata, alhamdulillah ma ahadun al-yawm akrama adhyafan minni, segala puji dan syukur bagi Allah, tak ada seorang pun di muka bumi ini yang ada tetamu yang lebih mulia daripada aku. Sebab dia didatangi oleh Nabi SAW, didatangi oleh Abu Bakar dan juga Umar radhiyallahu anhum. Dan bila dia masuk, dia kata dihidangkan makanan, dibagi kurma yang fresh, dibagi kurma yang dah kering, dibagi kurma yang masih basah, rutab. Kemudian dia ambil pisau dia dan dia pergi nak sembelih. Nabi kata jangan sembelih yang masih kecil, kambing yang masih kecil. Dia sembelih, dihidangkan kambing untuk Nabi SAW makan. Dan selesai makan ni, alhamdulillah, kita kalau dapat makan macam ni, alhamdulillah kita syukur. Tapi Nabi pesan satu hal pada hujung tu. Nabi kata, walladhi nafsi biyadi, demi yang jiwaku berada dalam genggamannya, latus'alunna an hadzal na'im yaumal qiyamah, kita akan ditanya, dipersoalkan tentang nikmat ini pada hari kiamat. Akhrajakum min buyutikumul ju', kamu keluar daripada rumah kamu dalam keadaan lapar. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadzal na'im, kemudian kamu tidak pulang melainkan setelah kamu diberikan nikmat ini, makan sedap dan kenyang. Itu dalam keadaan tidak ada makanan dan sedikit yang dihidangkan. Bayangkan kita akan dipertanyakan, disoal oleh Allah SWT tentang apa yang kita lakukan terhadap makanan kita. Berapa banyak yang kita buang, berapa banyak yang kita bazirkan. Sebab itu satu doa yang penting untuk kita ingat. Nabi SAW ajarkan, maafkan saya, Allah SWT rakamkan doa ini dalam Al-Quran. Dalam surah Ali Imran, surah yang ketiga ayat 147, kita diajar untuk berdoa, Rabbana ighfir lana dhunubana, wahai Rabb kami, ampunilah dosa-dosa kami, wa israfana, dan pembaziran-pembaziran, perkara-perkara melampaui batas yang telah kami lakukan, fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin, dan tetapkan kaki kami, kedudukan kami, dan bantu kami menghadapi kaum yang kafir. Dan para ulama ketika mensyarahkan hadis ini, mereka menyebut bukan kebetulan ayat doa ini disusun. Mereka menyebut apabila kita ni orang yang tidak bersyukur, banyak membazir, kita akan jadi umat yang lemah. Kita lihat negara-negara umat Islam ni umat yang kaya, negara-negara yang kaya dengan pelbagai sumber. Tapi kita lihat apa yang diperlakukan terhadap saudara-saudara kita, adik-adik kita, ibu ayah kita di Gaza, di Rafah. Pembantaian yang tidak berhati perut sama sekali, sehingga mereka terpaksa makan roti, sisa-sisa roti yang berkulat, makan rumput, makan bangkai-bangkai burung untuk teruskan hidup. Takkanlah kita kat sini kata kita bersama dengan Palestin, kita bersama dengan penduduk Gaza, tapi kita langsung tidak menunjukkan sikap yang lebih berhati-hati, lebih menjimatkan rezeki yang Allah SWT bagi. Jangan membazir, jangan buang. Dan ini satu hal yang penting kita mesti ingatkan dan kita jadikan budaya. Jangan ada pembuangan makanan dalam Ramadan ini di rumah kita. Jangan bazirkan masa, jangan bazirkan duit, jangan bazirkan makanan. Dan ada satu hal yang sangat luar biasa. Nabi SAW sebut, ada satu hal yang disebut sebagai makanan yang paling Allah sayang, paling Allah suka. Apakah itu? Kita akan ceritakan dalam episod yang akan datang, insya-Allah. Sama-sama kita tinggalkan tabiat membazir. Moga Allah golongkan kita semua dalam kalangan orang-orang yang
bukan al-musrifin yang membazir, sehingga Allah kata innahu la yuhibbul musrifin. Allah SWT tidak suka kepada orang yang membazir. Sekian, Assalamualaikum.